Hai korang, aku Iqbal. Dan kali ni aku nak explain korang macam mana nak tanam mayat, bukan, nak bunuh orang dan tanam mayat dalam game The Bloody Inn. Kau tak? Beratnya. Main apa tu? Cerita dia, dekat sebuah pedalaman ni, dekat Curug tah mana tah, ada satu keluarga ni. Dia duduk dalam satu rumah yang besar lah. So, ahli-ahli dalam semua keluarga ni, diorang ni tamak-tamak belaka semuanya. So, pakat semua nak cepat kaya kan. Jadi, bila tamak ni, diorang tengah fikir lah macam mana nak dapatkan duit yang banyak ni. So, semua orang figure that cara paling senang nak dapat duit adalah dengan sewakan bilik-bilik rumah besar diorang ni, jadikan Airbnb. So, pakat-pakatlah semua orang sewakan bilik masing-masing. Dalam Bloody Inn ni, setiap player akan cuba jadi orang paling kaya dengan gunakan bisnes Airbnb ni lah. Semua orang akan start dengan 2 pembantu, RM10 cek, RM5 dalam bank, 1 reban. Jangan lupa juga setiap orang ada 1 bilik lah untuk masing-masing. Goal of this game is try to collect as many as you can daripada tetamu-tetamu yang datang dalam bilik korang ni. Tapi, itu bukan cara paling best untuk korang collect duit. Setiap orang kita akan jemput dulu tetamu-tetamu masuk dalam setiap bilik yang ada dalam rumah ni. Lepas tu, bila waktu malam, barulah bermulanya kegiatan tak bermoral setiap pemilik bilik-bilik ni. Ngacak. Ikut giliran dan satu persatu, setiap orang boleh buat 2 daripada action-action ni. Satu, kau boleh rasuah, which is kalau rasuah ni sama ada kau nak rasuah tetamu tu ataupun kau hire lagi 2 pembantu lah yang ada sedia ada dekat meja ni, masuk dalam tangan lah. Kedua, buat reban. Kenapa kau nak buat reban? Sebab satu, kalau kau buat reban ni, kau akan dapat ability lah daripada setiap tetamu-tamu yang kau rasuah tadi. Lagi satu, sebab kau boleh simpan mayat dalam tu. Mana pula datang mayat ni kan? Action ketiga adalah kau bunuh tetamu. So, instead of kau rasuah, kita boleh bunuh dia orang untuk dapatkan duit yang tertera atas kad ni lah. Kalau korang tengok, setiap tetamu ni bawa certain amount of money. Yang ni yang kita nak, tapi dah bunuh tu belum tentu lagi kau dapat duit tu. Kita hanya boleh dapat duit setelah kita berjaya sorok dia orang. Maksud aku mayat ni lah. Nak sorok mayat ni pula bukan senang tau. Sebab dalam kalangan antara tetamu kita yang datang tu, mungkin salah seorang tu adalah polis. Let's say lah kalau tak ada siapa yang bunuh polis tu, setelah semua orang buat action, 2 action tu, so bila waktu pagi, polis yang survive malam tu, dia akan buat pemeriksaan. So apa akan jadi is, let's say lah kalau ada mayat yang korang tak sempat nak buang, kau tak sempat nak sorok mayat tu dalam salah satu reban kau, apa yang kau kena buat adalah kau terpaksa upah Tok Adi bayar RM10 untuk buang mayat tu kat mana-mana tempat yang dia suka, supaya kau tak kantoi yang kau bunuh orang malam tu. Susah tau. Lagi satu, nak rasuah ke, nak buat reban ke apa ke, kau kena bayar kad yang ada dalam tangan berdasarkan ranking tetamu tu lah yang ada dekat sini ni. Contohlah, kalau kau nak rasuah tetamu ni, kau kena discard 2 kad, unless kau already ada kad tetamu dalam tangan yang beri kau discount untuk that kind of action. So let's say lah kau kena bayar 2, tapi dalam tangan kau ada mamat ni, so dia akan bagi kau discount lah untuk 1 kad. Sama juga untuk buat benda lain, reban ke, bunuh ke apa ke, semua sama juga. Basically, macam tu lah cara kau main. Ada lagi beberapa minor rules yang kita kena check, tapi so far macam tu lah dia punya, orang kata, raw dia. So apa yang best yang pasal game ni? Bagi aku yang best adalah dia punya team itself. Tema dia, aku cakap, memang merapu habis lah. Pernah sekali aku main, aku ada mayat yang nak kena tanam, tapi tiba-tiba dalam tentu ada pula 2-3 polis kan. So nak tanam, aku kena bunuh lah pula polis tu. Bila aku bunuh polis tu, aku dapatlah 1 mayat extra. So next round aku nak tanam, aku kena tanam 2 mayat lah. Tiba-tiba ada polis lagi, aku bunuh lagi polis tu. So ada lagi mayat extra. Bunuh sampai aku banyak sangat mayat. In the end aku terpaksa bankrupt sebab aku kena bayar Tok Adi untuk buang semua mayat-mayat aku. That team is so stupid, it's so good. Oi. Tapi ada few things lah yang menyebabkan aku jarang bawa keluar game ni. Somehow mechanics of this game ni, bila aku nak ajar new players, dia akan rasa a bit clunky. Sebab mungkin dia punya action tu, dia ada orang kata apa, layers untuk kau buat. Contohnya kalau kau nak duit, kau nak tanam, kau kena bunuh dulu. Kalau kau nak jadikan dia annex, kau kena bribe dulu. So kadang-kadang tu jadi clunky sikit untuk new players untuk grasp the mechanics. Bila kadang-kadang aku ajar new players ni, dia orang akan tanya berkali-kali. Itu menyebabkan aku rasa susah sikit untuk dia orang dapat the grasp of the game. Tapi tema dia best. Cuma itulah menyebabkan aku rasa macam game ni macam payah sikit lah untuk aku bawa keluar. So Bloody Inn,
Tersipai lah kau dalam rak ni. Entah bila lah aku boleh main kau lagi. Benda Main apa tu?